Okay. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nur Afanin Jazmuzuri, BA23110401 Nama materi dan hari ini saya akan membentangkan uh, tajuk individu saya. Um, EU itu tajuk Lebih Daripada Sebuah Blok Ekonomi: Menganalisis Peranannya Sebagai Kuasa Normatif Global. So Sejak awal penubuhannya, European Union atau dulunya Komuniti Ekonomi Eropah EEC sememangnya bertujuan untuk integrasi ekonomi. Bayangkan, satu pasaran tunggal yang luas membolehkan bayar barangan, perkhidmatan, modal dan rakyat bergerak bebas. Ini adalah antara kejayaan besar EU. Namun, di sebalik kemajuan ekonomi ini, EU menyimpan cita-cita yang lebih besar. Next, evolusi sejarah dari ekonomi ke nilai universal. Selepas dua perang dunia yang dahsyat, pengasas European Union percaya keamanan dan kemakmuran dapat dicapai melalui kerjasama. Tetapi bukan sekadar ekonomi. Dari masa ke semasa, terutama selepas kejatuhan tembok Berlin, European Union mula menyerap dan mempromosikan nilai-nilai universal seperti demokrasi, hak asasi manusia dan kedaulatan undang-undang sebagai intipati identitinya. So kuasa normatif global, bagaimana ia berfungsi? Kita dapat melihat melalui peranan Uni European Union sebagai kuasa normatif global Ini bermaksud EU mempunyai keupayaan untuk membentuk dan mempengaruhi piawaian antarabangsa Bukan melalui kekuatan tentera, tetapi melalui undang-undang dan nilai-nilai yang mereka amalkan Kita dapat melihat melalui kesan Brussels So apabila EU, dia tetapkan piawanya yang tinggi dalam sesuatu bidang, contohnya privacy data syarikat-syarikat global atau negara-negara lain sering kali terpaksa mematuhi piawaian ini jika mereka ingin berurusan dengan pasaran EU. Ini menjadikan piawaian EU sebagai piawaian de facto di peringkat global. So contoh sumbangan normatif EU adalah satu GDPR iaitu Peraturan Perlindungan Data Umum. EU telah mengubah cara syarikat di seluruh dunia mengendalikan data peribadi kita, memberikan kita lebih banyak kawalan ke atas maklumat peribadi. Yang kedua adalah European Green Deal. Ini adalah pelan bercita-cita tinggi EU untuk menjadi benua neutral karbon menjelang 2050. Ia bukan sahaja dasar dalaman tetapi juga seruan kepada dunia untuk mengambil tindakan iklim yang serius. Yang ketiga, hak asasi manusia. Mereka sentiasa menjadi penyokong kuat hak asasi manusia di seluruh dunia menggunakan diplomasi dan bantuannya untuk mempromosikan nilai-nilai ini. Yang keempat, anti-monopoli. EU terkenal dengan ketegasannya terhadap syarikat teknologi gergasi yang didakwa menyalahgunakan kedudukan dominan memastikan persaingan yang ada dalam ekonomi. Terdapat juga isu-isu kontemporari, konflik dan cabaran. So yang pertama adalah konflik dalaman Tidak semua negara anggota sentiasa bersetuju dengan setiap dasar Isu seperti migration atau kedaulatan undang-undang Di sesetengah negara anggota seperti Hungary dan Poland Sering menimbulkan perdebatan sengit Yang kedua, birokrasi Kadang-kadang, proses membuat keputusan di EU Boleh menjadi rumit dan perlahan Menjadikannya sasaran kritikan Keempat, cabaran luar Kuasa-kuasa lain mungkin tidak setuju dengan piawaian piawaian EU melihatnya sebagai campur tangan dalam kedaulatan mereka. So, kita juga melihat EU bersaing dengan kuasa besar lain seperti US atau China yang, yang mungkin mempunyai nilai dan piawaian yang berbeza. Piawaian yang berbeza. So, kita ber melihat kajian kes masa antaranya adalah perang di Ukraine. So, bagaimana EU menggunakan kuasa normatifnya iaitu sekatan ekonomi, promosi demokrasi sebagai tindak balas terhadap konflik ini. Ia menguji perpaduan dan keberkesanan dasar luar EU. Yang kedua adalah regulasi kecerdasan buatan iaitu AI. EU sedang kia berusaha membentuk peraturan AI global yang beretika berusaha menyimbangkan inovasi dengan pelindungan hak asasi manusia. So, kesimpulannya, jadi adakah EU lebih daripada sekadar blok ekonomi? Ya, jelas sekali. Ia adalah satu eksperimen unik dalam integrasi yang cuba membentuk dunia bukan sahaja melalui perdagangan tetapi melalui nilai dan piawaian yang ia junjung tinggi. Walaupun berhadapan dengan pelbagai cabaran, peranan EU sentiasa sebagai kuasa normatif global terus berkembang. Memahami peranan ini adalah kunci untuk memahami dinamik politik, ekonomi dan sosial di Eropah. Dan bagaimana ia mempengaruhi kita semua di peringkat global. So di sini saya serahkan uh, rujukan yang saya telah cari. Saya rasa itu sahaja daripada saya. Terima kasih dan assalamualaikum.